Assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali ke Mingguan Aman bersama saya, Nisa K. Mari kita lihat apakah yang berlaku dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini kita mulakan dengan pelancaran rasmi Honor V10 yang kini didatangkan dengan skrin berskala 18:9. Ia juga dijana dengan chip Kirin 970, memori 6GB RAM, sokongan dual kamera dan penggunaan sistem operasi Android 8.0 Oreo. Selain itu, tarikh jualan untuk Huawei Mate 10 Porsche Design di Malaysia kini diketahui yang mana bakal ditawarkan bermula 8 Disember ini pada harga RM6,999. Oppo pula telah memperkenalkan Oppo A79 dengan spesifikasi seumpama Oppo F5 namun menawarkan skrin OLED 18:9 bersama keupayaan kamera selfie 16MP. Mereka juga telah mula menjual Oppo F5 Youth di Malaysia dengan memori 3GB RAM dan kamera hadapan 13MP pada harga RM1,098. Minggu ini pihak Amazon telah memperkenalkan beberapa perkara baru pada acara AWS reInvent 2017, antaranya Amazon Translate dengan perkhidmatan terjemahan masa nyata berasaskan machine learning. Mereka juga turut memperkenalkan kamera AWS Deep Lens, iaitu kamera dengan artificial intelligence untuk para pembangun bagi membolehkan ia diintegrasikan pada aplikasi dan membuat pengecaman sesuatu objek secara pintar. Antara perkara hangat yang diperkatakan pada minggu ini apabila pepijat pada macOS High Sierra telah membenarkan akses penuh pentadbir tanpa sebarang kata laluan. Namun tidak sampai 24 jam, Apple telah mula menawarkan kemas kini untuk membaiki kerentanan sekuriti ini melalui kemas kini yang diedarkan pada halaman Mac App Store. Bercakap mengenai kemas kini, beberapa peranti Android seperti Nokia 8, Sony Xperia XZ dan Xperia XZS telah mula menerima kemas kini Android 8.0 dengan membawakan fungsi baru seperti sokongan picture-in-picture dan autofill password. Dalam berita lain, nilai Bitcoin kini telah melepasi angka RM40,000 Malaysia dan terus memperlihatkan peningkatan drastik pada minggu ini. Selain itu, pengambilan selfie di Masjidil Haram dan Al-Nabawi kini tidak lagi dibenarkan oleh Kerajaan Arab Saudi bagi mengurangkan gangguan ibadah dan memelihara imej kesucian untuk kedua-dua masjid utama ini. Pada arena aplikasi, Instagram kini telah membenarkan pengguna untuk menyunting gambar yang dihantarkan oleh rakan menerusi direct sebelum ia dikongsikan semula. Waze pula telah menyediakan mod pengangkutan khusus untuk motosikal dengan memberi laluan yang lebih dioptimasikan untuk motosikal berbanding arah laluan biasa. Beberapa aplikasi baru turut diperkenalkan minggu ini, antaranya aplikasi daripada Google iaitu Dataly dengan fungsi penjimatan data untuk Android. Pelayar web Microsoft Edge untuk iOS dan Android kini telah ditawarkan untuk semua pengguna di seluruh dunia setelah diuji secara preview sejak Oktober yang lalu. Pada arena teknologi tempatan, Proton dikatakan akan hadir dengan 3 jenis varian kenderaan baru seperti kereta suap pandu, kereta berkuasa elektrik sepenuhnya dan kereta terbang melalui perkongsian dari CEO Proton baru. Di samping itu, pihak U Mobile telah hadir dengan pelan pasca bayar Unlimited Hero P99 melalui penawaran data berkelajuan tinggi tanpa had pada harga langganan RM99 sebulan. Bagi golongan pelajar, TM kini telah mula menawarkan pendaftaran pakej Unify EDU secara terhad dengan kelajuan 10 megabit per saat sehingga 31 Disember 2018 melalui TM Point di seluruh negara. Sebelum menutup tirai Mingguan Aman minggu ini, Lazada kini telah mula menjual kereta melalui laman e-dagang mereka melalui hasil kerjasama dengan Volkswagen. Bagi penduduk di Johor Bahru, perkhidmatan Foodpanda telah diperluaskan ke bandaraya ini dengan kebolehan untuk menghantar makanan dari 40 syarikat F&B tempatan. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K untuk Amaz. Yosh!